pusing macam tu je. Tengok lah, pakai apa tu? Besi tu. Oh, dia boleh pusing-pusing eh? Haa, dia boleh pusing-pusing. Memang standard lah ni. Haa, memang standard. Jual. Untuk orang ikat. Untuk orang ikat besi. Haa, okey, okey. Tak penat lah nak pusing ke tangan. Haa, tak penat lah. Tak penat lah. Oh, you know. Tengah saya gerak. Bisa menyih. Menyih ya? Rumah ni saya iklan dah. Lampu air ada dah. Bawa view. Dapat cari masukan 1.9 okey kak. Kan? Tak ada 1.10 lah. Rumah ni kejap lah dapat tenan ni. Ni sekejap lah ni. Section 7. Tapi tak tahu tingkat 4 kan. Oh, sinki tu lah. Ayuh buka je lah tengok. Dia orang dah sini. Konkrit Rabu lah kot. Hari ni. Oh, sempat eh? Sempat lah. Abang ambil gambar dan video lah sikit-sikit. Eh, saya tak sempat ambil. Bisa menyeh. Yang ni pun dah cantik ni, orang boleh tengok lah. Yalah. Tengok lah. Benda kita jarang buat. Dia jadi macam, aduh, susah lah. Macam buat view, buat iklan. Hari-hari buat, okey eh. Kejap lah abang ikat. Sebab ada benda tu. Kepala bili tu abang test lah. Okey ke tak? Ah, tak. Tukar baru lah. Nanti tukar baru ni. Tukar baru lah. Jadi puas hati sikit. Eh, basah. Ah, kena. Untuk dapur gas. Kerja ada bawa ke? Ada. Mana? Situ jugalah.
jom subscribe, like dan share. Terima kasih. Bongkar dah habis ni. Tutup sokok eh. Tender tu kan. Oh, batu ke? Ya. Tu atas bawah atas lah. Oh. Nak buat pasir je. Dia berhenti kan? Sekejap, saya pause sekejap. Kena simen tu. Okay. Bergerak ni bang.
Nanti buah kayu ke? Tu, sinki tu. Kan tuang konkrit kat situ. Itu untuk apa bang? Air simen? Dia lekat. Konkrit dia lekat. Air biasa. Air biasa lah. Tapi tu ada air, dia pakai tu. Apa ada lah. Macam. Satu orang kena apa? Keluar ke bawah kan? Dia keluar ke bawah. Kenapa? Simen hitam. Letak kelabu sikit kan? Ni 3 kali eh? Tak cukup lah. Okay, baik ada air lah. Kalau tak jenuh nak angkat. Hari lu.